KPM. Mana tempat nak pergi ni ya? Wah, ada macam-macam benua, ada macam-macam negara. Mira nak pergi melancong lah. Oh, ni macam seronok juga ni. Oh, kan pergi situ. Oh, tu lagi besar tu. Pergi situ menarik tu. Tapi ampun, ini jauh Mira, sikit. Eh, kosoknya. Tengah buat apa ni Mira? Ah, Cikgu Azlina, terkejut saya Cikgu. Saya ni tengah tengok Cikgu negara dan juga tempat-tempat yang menarik nak pergi melancong. Dah lama dah Cikgu tak pergi melancong. Oh, betul tu Mira. Hmm. Jadi cadangnya nak ke mana ni Mira? Saya pun tak pasti Cikgu sebab tengok banyak sangat yang menarik ni, tak tahulah saya nak pergi kawasan yang bergunung ganang ke, kawasan yang berlautan ke Cikgu. Ha, tapi Mira kalau nak melancong jangan lupa saya. Eh, mestilah saya bawa Cikgu. Tapi kita nak pergi mana Cikgu? Ah, itulah Mira saya nak ajar tajuk bumi ni hari ni. Supaya nanti kita dapat buat pilihan yang tepat. Supaya kita tahu apakah istimewanya bumi kita ni dan kita dapat menghargai apa yang kita ada. Wah, ini Kuala Lumpur dan inilah bumi yang besar ni kan Cikgu? Ya. Yeah. Kalau macam itulah Cikgu, jom kita kemas barang kita saya Cikgu. Saya tak sabar ni Mira. Hai, jom. Kita pergi melancong. Jom, mari. Jom, kemas barang-barang kita. Banyak bawa Cikgu. Bagi mata pelajaran sains untuk murid-murid tingkatan 1 bersama saya Syamira Nazir yang akan menemani anda selama 1 jam untuk hari ini. Dan untuk hari ini juga kita bersama dengan seorang guru yang sangat berpengalaman iaitu Cikgu Azlina. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Mira. Apa khabar Mira? Saya khabar baik Cikgu dan sangat teruja nak pergi melancong dengan Cikgu Azlina. Kan. Baik, dan untuk pengetahuan semua, hari ini kita punya tajuk pembelajaran kita ialah sistem dan struktur bumi. Tentang bumi tu Cikgu. Kita pergi melancong ni. Okey. Baik, tapi melancong-melancong juga Cikgu, kita kena kekal menjaga SOP yang telah ditetapkan. Jadi saya persilakan Cikgu Azlina untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan Cikgu. Terima kasih Mira. Dan juga saya. Anda di rumah pun sama untuk sentiasa kekal menjaga SOP dan juga segala apa yang telah ditetapkan di dalam norma baharu ini. Baik Cikgu, boleh Cikgu perkenalkan diri Cikgu terlebih dahulu? Mira, saya Cikgu Azlina binti Awang, mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Perempuan Melaka. Saya dah berpengalaman lebih kurang 22 tahun mengajar sains ni. Wow, dan Cikgu Azlina pun merupakan seorang ketua panitia sains Cikgu ya? Ya, Mira. Baik, dan untuk hari ni Cikgu, apa yang kita nak belajar bersama-sama dalam sistem dan juga struktur bumi ni? Kita nak belajar Mira. Mira terlebih dahulu, ingat tak dulu dalam bab 1? Bab 1 kita ada belajar berapa bidang sains Mira? Wah, bidang sains Cikgu ya. Apakah bidang sains yang Mira masih ingat? Saya cuba jawab Cikgu. Yeah. Kita ada biologi, kita ada kimia dan juga kita ada biologi, fizik. Fizik. Betullah Cikgu. Fizik tu rasanya. Betul. Bagus Mira, ingat lagi. Tapi sebenarnya Mira, kita sebenarnya ada 6 bidang sains. Wow, kita ada tu. 6 ya. Dan kita ada selain daripada fizik, kimia, biologi, kita ada geologi, astronomi dan meteorologi. Jadi tajuk bumi kita pada hari ini inilah di bawah tajuk geologi. Jadi geologi ni contohnya di bawah geografi. Biasa orang kata bumi bukankah kita belajar di bawah subjek geografi? Betul kan? Cikgu. Tapi sebenarnya itu ialah di bawah bidang geologi. Dan geologi ialah satu bidang sains yang di mana ilmu sains tu sangat luas. Wow, macam tu. Rupanya besar sains ni kan Cikgu, bukan pasal tubuh badan manusia sahaja. Bukan Mira. Luas ilmunya. Mira, sebelum saya nak cerita lebih lanjut mengenai bumi lah. Mira rasa bumi ni berbentuk bulat ke sfera ke berbentuk rata Mira? Soalan ni Cikgu, ada banyak pandangannya. Ada yang berkata sfera, ada yang kata rata dan macam-macam Cikgu kan? Mira tak payah confuse lah Mira.
Jangan risau. Saya bagi penyelesaiannya. Silakan Cikgu Zina. Kita nampak kita ada buletin di sini, Mira. Kita ada buletin sains. Baik. Mira, okey. Mira nampak buletin sains? Saya nampak Cikgu, saya bacakan. Boleh Mira tolong bacakan. Okey, kalau anda nak tahu bumi berbentuk sfera ke macam mana ke, kita baca dahulu buletin sains ni. Baik. Sebenarnya, bumi berbentuk sfera walaupun kelihatan rata apabila kita memandang ke arah selaut yang membentuk satu garisan melentang. Hipotesis yang mengatakan bentuk bumi ialah sfera telah dibuktikan oleh Ferdinand Magellan yang bertolak dari Sepanyol pada September 1519 ataupun 1519. Okay? Beliau telah menggunakan khidmat seorang penduduk Melayu Melaka sebagai penterjemah yang bernama Panglima Awang atau Erike of Malacca atau Harry the Black. Walaupun Magellan terbunuh di Filipina pada tahun 1521, pengembaraan beliau dan anak-anak kapal beliau mengelilingi dunia telah membuktikan bahawa bumi berbentuk sfera. Bumi berbentuk sfera. Nampak tu. Mira, kita ni sebagai rakyat Malaysia patut berbangga. Betul. Salah seorang rakyat Malaysia antara orang terawal mengelilingi dunia ni. Dari negeri mana tu Cikgu? Melaka pula tu. Melaka. Besar kebanggaan jadi orang Melaka ni, Mira. Betul tu. Okey, Cikgu. Dan untuk hari ini, Cikgu, apakah objektif pembelajaran yang Cikgu ingin sampaikan? Okey, Mira. Untuk hari ini, kita nak lihat dulu. Ini antara kata kuncinya. Ya, murid-murid semua di rumah. Ini kata kunci kita pada tajuk kita hari ini. Atmosfera, hidrosfera, biosfera, geosfera dan penipisan ozon. Okey. Wow. Dan di akhir pelajaran nanti, murid-murid akan dapat menerangkan mengenai sistem bumi, menyatakan perbezaan antara lapisan-lapisan bumi berdasarkan sifat dan komposisi dan menyatakan keadaan fizik bumi yang sesuai untuk menampung kehidupan di bumi. Wah, menarik tu Cikgu. Kalau macam tu Cikgu, kita berhenti berehat seketika Cikgu. Boleh. Kita kembali selepas ini. Anda di rumah, jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Dainah Patricia daripada Sekolah SMK Tinggi Pempa Melaka. Pada hari ini kita akan mempelajari mata pelajaran sains bab 9 iaitu sistem dan struktur bumi. Kau tahu apa itu sistem struktur bumi? Mari saya terangkan sedikit berkenaan sistem dan struktur bumi. Sistem bumi terdiri daripada 4 komponen utama. Iaitu yang pertama, atmosfera ialah zon udara yang meliputi permukaan bumi. Yang kedua, biosfera ialah zon kehidupan yang terdiri beraneka kehidupan seperti manusia, haiwan, tumbuh-tumbuhan dan hidupan seni. Yang ketiga, hidrosfera ialah zon air yang merangkumi sungai, tasik, lautan dan juga air yang terbakar sebagai ais di bawah tanah dan buah air di dalam atmosfera. Yang keempat, geosfera ialah zon batu dan tanah di atas permukaan bumi. Jika kawan-kawan nak tahu lebih mendalam, mari kita dengarkan penjelasan dari Cikgu Azina kita. Baik, kembali kita di Mendengar Rendah Didik TV KPM di mana hari ini kita belajar mata pelajaran sains tentang bumi. Nak belajar tentang sistem dan strukturnya. Yes. Baik, Cikgu. Katanya satu fakta mengatakan 70% permukaan bumi ialah air. Betul ke tak? Nanti kita sama-sama belajar dengan Cikgu Azina. Baik, Cikgu, apa yang Cikgu nak terangkan di situ? Misa, ini kan bumi kita. Mira, kan? Cikgu. Misa kelas sebelah. Silakan, Cikgu. Ramai sangat murid dah bertukar. Okey, Mira. Mira, kalau Mira tengok bumi kita ni, apakah komponen yang Mira boleh sebutkan dari sini? Wah, saya tengok kat situ kan cikgu ada banyak biru-biru tu lah cikgu. Biru-biru. Biru-biru ada. Lepas tu nampak macam ada warna coklat-coklat tu batulah kot. Yang biru-biru ni agaknya apa ni? Kalau biru tu lautan cikgu. Lautan So jadi bumi kita ni sebenarnya terdiri daripada beberapa komponen yang membentuk satu sistem di bumi kita. Komponen antara komponennya ialah yang biru yang seperti Mira sebut tadi ialah zon air. Kemudian yang daratan ni tanah, zon tanah. Ini zon tanah, batu-batuan. Kemudian yang tak nampak pada globe ni, kita ada yang meliputi bumi kita ni ialah zon atmosfera. Dan kita juga ada di atas bumi ni. Kita ialah zon kehidupan.
Jadi kita ada empat komponen, empat komponen yang membentuk sistem pada bumi kita. Seperti yang dah disebutkan oleh adik Dayana tadi, kita ada komponen apa? Hidrosfera. Hidrosfera ialah zon air. Zon air ni merangkumi semua air lah yang ada di bumi ni. Merangkumi laut, sungai, tasik, air bawah tanah, air di dalam wap air, wap air di atmosfera. Baik. Okey. Kemudian kita ada geosfera. Okey. Geosfera ialah zon batu dan tanah atas permukaan bumi. Kemudian kita ada biosfera, zon kehidupan yang terdiri daripada beraneka jenis kehidupan, manusia, tumbuh-tumbuhan, haiwan. Oh, maksudnya kita ni biosfera lah, cikgu. Biosfera. Okey. Kita ni termasuk dalam komponen atas bumi ni. Dan ini zon apa ni? Itu ialah atmosfera, cikgu. Atmosfera. Atmosfera ialah zon udara. Kalau lihat sini ni, ini ialah model yang pelajar saya, murid saya telah sediakan lah. Okey. Kita nak tengok zon yang pertama dulu ni, Mira. Kita nak tengok satu persatu zon ni semua ni. Boleh. Kita tengok zon atmosfera dulu. Tapi Mira, sebelum kita nak cerita lebih panjang zon atmosfera ni, apa kata kita tengok video ni dulu? Wah, cikgu ada sediakan satu video. Jadi ayo kawan-kawan, kita saksikan video tersebut. Struktur atmosfera dan komposisi udara. Bumi dikelilingi oleh campuran gas-gas. Ahli sains membahagikan atmosfera kepada beberapa lapisan sepusat yang bergantung kepada suhu dan komposisinya. Lapisan atmosfera yang paling bawah, troposfera, adalah yang paling tebal merentasi khatulistiwa. Lapisan ini lebih kurang 18 km tebal atau lebih kurang 11 batu. Troposfera adalah lapisan yang paling nipis merentasi kutub, hanya 8 km atau lebih kurang 5 batu. Fenomena yang mempengaruhi cuaca seperti angin, hujan atau ribut berlaku pada lapisan ini. Atmosfera bumi terdiri daripada 78% nitrogen dan 21% oksigen. Gas-gas lain membentuk hanya 1%, tetapi gas-gas ini adalah sangat penting. Sebagai contoh, wap air dan karbon dioksida membenarkan fotosintesis berlaku dalam tumbuh-tumbuhan di atas permukaan bumi. Wah, itu rupanya penerangan tentang atmosfera, cikgu. Luas rupanya atmosfera betul, ni. Betul, bukannya satu lapis je. Bukan tiba-tiba keluar je terus ada angkasa. Angkasa lapisan-lapisan. Ada lapisan-lapisannya, Mira. Jadi kalau kita lihat lapisan yang disebutkan tadi, kita daripada permukaan bumi, lapisan yang paling hampir dengan bumi, yang mana kita sekarang ni ada di lapisan tu ialah troposfera. Di lapisan troposfera ni lah adanya awan di kawasan sini. Lapisan lain tak ada awan ni. Ada awan, ada angin bertiup, salji di kawasan bawah, kawasan kita ni. Hujan ke, cikgu? Ya, hujan. Kemudian lapisan kedua ialah lapisan stratosfera. Di lapisan ni, lebih kurang ketinggian dia 13 km ke atas. Daripada bumi ke 13 km tu troposfera, selepas 13 km tu ialah stratosfera. Di kawasan inilah tempat stabilnya penerbangan kapal terbang. Tak adalah berlanggar-langgar dengan bangunan, berebut dengan bangunan melanggar dengan gunung. Kan, di kawasan troposfera, stratosfera. Stratosfera, baik. Di kawasan lapisan stratosfera juga adanya ozon.
Amira pernah tak dengar ni ozon ni? Murid-murid pernah tak dengar apa dia ozon ni? Saya kan cikgu, saya pernah dengar tentang ozon ni cikgu. Dan terutama sekali apabila orang mengatakan ozon di dunia semakin lama semakin menipis, semakin menipis kan cikgu. Itulah ozon berada di situ. Ya, ozon berada di lapisan stratosfera. Ozon ni sebenarnya ialah molekul oksigen. Tapi bukan oksigen yang kita bernafas ni. Ini oksigen dengan dua atom oksigen dalam satu molekul oksigen. Tapi kalau ozon, tiga atom oksigen dalam molekul tu. Jadi ozon ni fungsi dia ialah untuk menghalang, menyerap sinaran ultra ungu dari matahari. Tapi masalah sekarang bila lapisan ozon semakin nipis, jadi kuranglah penyerapan tu. Menyebabkan sinaran ultra ungu tu akan jatuh ke bumi. Siapa yang dapat? Kita juga manusia ataupun biosfera macam kita lah cikgu. Apa kesannya? Boleh menyebabkan kanser kulit, boleh membunuh hidupan plankton. Ini ialah lapisan stratosfera. Jadi kita kenalah sama-sama menjaga lapisan ozon kita ni. Bukan orang lain kena jaga, kita lah kena jaga. Kalau cakap tentang kena jaga lapisan ozon ni kan cikgu, bagaimana ozon itu boleh menipis cikgu? Ni disebabkan oleh aktiviti manusia. Manusia menggunakan bahan-bahan yang ada mengeluarkan CFC. CFC? CFC ialah Fluorokarbon. Bila kita menggunakan peti sejuk yang ada CFC, membebaskan CFC, itulah peti sejuk, penyembuh aerosol, penyaman udara. Alat peralatan ini membebaskan CFC. Jadi bukanlah bermakna kita tak boleh guna peti sejuk, Mira. Kita boleh, tapi pilih yang tidak membebaskan CFC. Ada pilihanlah cikgu. Ada pilihan. Dan lapisan ketiga ialah lapisan mesosfera. Lapisan mesosfera ni tempat di mana berlakunya penghancuran meteorit. Jadi meteorit jadi dah hancur sini, tak adalah dia sampai ke bumi ni. Kalau tak kita macam berperang lah kan. Tiba-tiba kenapa kan? Rupanya meteorit sampai meteorit dihancurkan di lapisan mesosfera. Meteorit. Lapisan seterusnya ialah lapisan termosfera. Lapisan termosfera ni lapisan yang panas lah ya. Paling panas. Kalau stratosfera tadi lapisan yang sejuk. Di lapisan ni juga dikenali sebagai ionosfera. Dan adanya pembentukan aurora. Aurora cikgu. Aurora ni yang cahaya yang cantik yang kita nampak di langit tu kan cikgu. Tapi ada tempat kawasan tertentu je. Malaysia tak adalah, kita tak nampaklah ni Dan lapisan yang paling luar, yang paling hampir dengan angkasa lepas ialah eksosfera. Di eksosfera ni dah gas dia dah tak macam di troposfera tadi. Dia ada gas-gas ni, helium, hidrogen. Jadi kalau nak ke sana tu kenalah pakaian yang sesuai lah kan. Macam mana angkasa lepas kita berpakaian kan cikgu? Dan di kawasan inilah adanya satelit. Angkasa lepas sebab maafkan saya. Angkasawan. Satelit Malaysia ada tak satelit ni Mira? Ada cikgu. Malaysia pun ada satelit. Kita ada Razaksat, kita ada Tiongsat, ada Miasat. Satelit ni fungsinya untuk membolehkan panggilan telefon, siaran televisyen dapat diterima oleh kita semua kan. Kita sepanjang masa duduk menghadap handphone je kan. Satelit lah tu buat kerja tu. Orang kata internet pun sama jugalah cikgu kan, adanya satelit. Begitu. Mira pernah tak melancong ke tanah tinggi, Cameron Highland ke, ataupun travel naik kapal terbang ke? Pernah cikgu? Mestilah pernah kan. Ada tak apa-apa perubahan yang Mira rasa semasa dalam perjalanan naik itu? Saya kan cikgu, saya rasa telinga saya berdengung lah cikgu. Macam tak dengar telinga saya. Lepas tu saya kalau makin tinggi kapal terbang tu, saya rasa makin sukar saya nak bernafas. Betul kan? Saya pun rasa yang sama. Kenapa agaknya kejadian macam ni berlaku?
Kenapa cikgu? Ni semua ada kena mengena dengan tekanan udara dan altitude. Altitude tu ialah ketinggian dari aras laut. Okey. Jadi bila kita mendaki gunung, hiking kot. Mira suka hiking ni. Jadi semakin sejuk kan, makin suka untuk bernafas. Sebabnya dari troposfera, kita ni berada di lapisan troposfera. Dari troposfera, kita kan menuju ke stratosfera. Jadi semakin meningkat altitude, semakin rendah tekanan udara. Tu kita rasa telinga tu berdengung tu. Perbezaan tekanan udara. Dan suhu juga semakin rendah. Sebab tu kita rasa sejuk kan? Betul? Di gunung-gunung kan sejuk. Ini sebab dia. Wah, begitu. Semua ada kaitan lah, cikgu. Semua. Apa yang kita rasa sebenarnya semua boleh diterangkan oleh sains. Ya. Jadi Mira kalau nak melancong tempat yang bukit gunung tadi, bawalah baju sejuk. Bawa baju sejuk, cikgu. Okey. Mira, dah faham dah rasa yang saya terangkan tadi? Saya dah faham, cikgu. Ada sikit latihan tu nampaknya. Kita cubalah. Test Mira ni, uji sikit dah faham ke ni? Namakan empat komponen. Ingat tadi empat komponen? Empat komponen, ingat cikgu. Tapi kena lihat gambar ni. Yang pertama ni gambar yang di angkasa ni. Ini ialah komponen apa ni? Kalau gambar yang di atas tu cikgu ialah atmosfera. Atmosfera. Kerana adanya udara di situ. Ya. Nombor dua ni. Ini komponen apa ni Mira? Saya nampak ada hidupan cikgu. Betul. Ada manusia, ada haiwan. Jadi sudah semestinya biosfera. Ya, pandainya. Ya, komponen yang ketiga. Yang ketiga adanya tanah-tanah kan cikgu? Kalau tanah ni pastinya ada kaitan dengan geografi. Jadi dia pasti geosfera. Tepat sekali. Bagusnya. Yang keempat ni? Oh, gambar keempat tu cikgu seperti gambar di dalam air. Kalau air, kita pasti ada kaitan dengan hidro. Hidrosfera. Betul. Bagus. Betul cikgu, jawapan saya. Bagus, tepat. 5 bintang. 5 bintang. Hebatnya. Bagus ni anak murid ni. Sekali ajar terus dia dapat. Baik cikgu. Ni semangat cikgu nak mengajar ni. Yeay, okey cikgu. Soalan lain cikgu. Lagi satu ni. Fenomena cuaca seperti hujan, awan, gempa bumi, ribut dan lain-lain berlaku dalam atmosfera bumi. Dalam lapisan mana ni? Ingat ke tak ingat Mira ni? Kalau saya nak kata dalam lapisan stratosfera macam salah je sebab lapisan itu ialah lapisan yang stabil untuk pesawat terbang. Jadi sudah semestinya yang berada di bawah iaitu lapisan troposfera. Betul tak cikgu? Troposfera, tahniah. Hebatnya lah anak muridku seorang ni. Yeay. 5 bintang lagi sekali. 10 bintang dah cikgu. 10 bintang. Okey. Okey. Silakan cikgu. Satu lagi soalan ni. Tengok kita nak tengok Mira boleh jawab ke tak boleh jawab ni. Ozon terbentuk pada lapisan stratosfera tadi yang kita dah sebut dan melindungi bumi dengan menapis 99% daripada sinaran ultraungu daripada pancaran matahari. Sinaran ultraungu boleh menyebabkan kanser kulit dan membunuh plankton di lautan. Lapisan ozon boleh menjadi nipis disebabkan oleh aktiviti manusia. Apakah contoh bahan yang digunakan oleh manusia yang menyebabkan fenomena penipisan ozon? Wah, contoh bahan ni cikgu. Kalau ingat ke tak ingat tadi? Bahan, soalan ni agak panjang. Panjang sangat. Tapi kita jangan tertipu dengan soalan yang panjang. Keyword dia ialah contoh bahan-bahan kan cikgu kata kuncinya. Contoh, apakah contoh bahan-bahan? Okey, kalau contoh bahan-bahan pastinya ialah kerana pembebasan daripada gas CFC. Betul tak cikgu? Ya, betul. Tepat sekali Mira. CFC tu apa Mira? CFC tu apa kawan-kawan? Apa CFC tu? Klorofluorokarbon. Klorofluorokarbon. Bagus tahniah Mira. Baguslah Mira ni. Okey. Jadi apakah aktiviti manusia tadi yang membebaskan CFC tu? Okey, tadi cikgu ada sebut kerana antara salah satunya penggunaan daripada peti sejuk, penyaman udara dan penyembur juga aerosol. Okey. Baik. Jadi
tugas kita lah manusia untuk menjaga bumi kita. Ya, okey. Saya dah dapat ni. Saya dapat 10 markah, cikgu. Sebab panjang sikit soalannya. 10 markah. Boleh, Mira. Jadi, saya dah kumpul 20 markah. Jadi, kawan-kawan, jangan ke mana-mana kerana selepas ini kita nak belajar tentang lebih banyak lagi apa itu bumi. Jadi, kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Dekat sini nampak teras luar, teras dalam. Ini ke kerak bumi kan kawan? Baik, kembali kita di Menengah Rendah di mana hari ini kita akan belajar mata pelajaran sains tentang struktur dan juga sistem bumi bersama dengan Cikgu Azlina. Cikgu, tadi sebelum kita berhenti berehat Cikgu, saya dah dapat 20 markah kerana menjawab soalan daripada Cikgu. Tapi kalau kawan-kawan di rumah yang nak dapatkan juga soalan-soalan itu, mereka boleh dapatkan di mana Cikgu? Di portal Delima Sumberku. Murid-murid boleh layari portal Delima Sumberku untuk mendapatkan bahan-bahan pengukuhan yang kita telah sebutkan semua tadi. Ya, dan di kaca TV pun kita ada paparkan juga link kan cikgu supaya mereka boleh akses kepada laman sesawang berikut. Baik cikgu, seterusnya apa lagi yang kita nak belajar pada hari ini? Tadi kita dah belajar zon udara. Kita ada 4 komponen tadi kan? Zon udara. Sekarang kita nak tengok zon kedua. Zon kedua ialah zon air. Baik. Kita nak lihat. Jadi zon air kita panggil apa tadi? Zon air ialah hidrosfera. Hidrosfera. Air tadi, zon air tadi kan Mira ada tanya, air meliputi berapa peratus dari bumi kita ni? 70%, cikgu. 70%. Banyak tu. Ya, perlulah kita tahu kan air kita ni. Jadi sebenarnya lautan ni adalah meliputi 97% daripada keseluruhan air di bumi. Banyak 97%. Okey, jadi lautan ni pun boleh ada lapisan-lapisan dia juga ya, Mira. Dia bukan satu je kita bezakan setiap lapisan tu. Ada pelbagai cara kita nak bezakan, mungkin dari segi kemasinan, suhu, dari segi ketumpatan dan dari segi kedalaman. Baik cikgu. Okey, jadi hari ini saya nak bezakan lapisan tu dari segi kedalaman ya, Mira, kedalaman air. Kita boleh bahagikan air lautan ni kepada tiga lapisan. Okey, lapisan yang paling atas kita panggil zon permukaan. Zon permukaan ni pada kedalaman daripada kosong daripada aras lautlah kosong hingga 180 meter. Wah, dalam juga tu cikgu. Dalam Mira. Itu kita panggil permukaan. Zon permukaan ni pada zon ni kenapa kita panggil permukaan? Kerana zon ni sangat cetek. Dan cahaya boleh bergerak masuk tembus sampai ke zon ini. Baik. Jadi di kawasan ni disebabkan oleh kerana adanya cahaya matahari, maka adalah hidupan tumbuhan di sini, plankton tadi, itu tumbuhan. Ikan-ikan, ada ikan-ikan kecil yang boleh makan tumbuhan di kawasan ni. Baik. Kerana adanya cahaya matahari. Okey, selepas zon permukaan, lebih daripada 180 meter hingga mencecah 914 meter, ini kita panggil zon senja. Kalau senja ni agaknya macam mana? Terang ke? Macam gelap ke? Sama macam mana? Dia dah semakin macam orang kata dah nak kegelap-gelap juga cikgu. Kan? Tapi masih ada cahaya sikit. Ya, sama-sama gitu kan. Sebab tu kita panggil zon senja. Zon senja ni mempunyai sedikit cahaya. Atau kalau lagi dalam tu, bawah zon senja yang bawah tu, itu mungkin dah sangat kurang cahaya. Jadi tumbuhan sukarlah hidup di kawasan ni. Tak ada cahaya, tak boleh nak buat fotosintesis. Jadi pada kedalaman ni, inilah habitat yang sesuai untuk hidupan laut yang besar. Macam contohnya stotong raksasa dan pelbagai spesies ikan laut, ikan paus kat sini. Ikan paus ada banyak jenis paus kan? Ini dipanggil zon apa Mira? Zon senja. Zon senja. Dan selepas 914 meter dan ke bawah lagi itu Mira, itu dipanggil zon gelap. Gelap Mira. Kenapa?
cahaya matahari tak boleh tembus ke zon ni. Jadi kawasan ni sangat gelap, tiada cahaya matahari. Jadi kebanyakan haiwan dalam zon ni ada sifat istimewa dia. Dia mempunyai badan yang berkilau. Haiwan tu sendiri mengeluarkan cahaya. Dia tak perlukan cahaya matahari, memang tak ada pun. Jadi dia sendiri ada badan yang berkilau atau bersinar dalam gelap. Sangat unik lah cikgu. Glow in the dark. Inilah haiwannya. Haiwan di das ni. Jadi Mira bayangkan sekiranya naas berlaku di kawasan laut yang dalam, lautan Pasifik mencecah 11,000 meter kedalamannya. Kalau naas berlaku di situ, jadi operasi menyelamat tu agak sukarlah dijalankan. Kerana kawasannya gelap, cikgu tak nampak gelap. Dengan suhu air, bila makin dalam suhu air makin sejuk, makin rendah, tekanan lagi berbeza. Ini kita panggil, ini ialah stratifikasi dalam lautan. Wah, lautan pun ada permukaan air. Ada banyak rahsia dalam lautan ni. Kalau saya macam dah pandai berenang-berenang sikit tu, rupanya itu baru permukaan air saja. Berenang timbul, Tepi pantai yang zon permukaan pun ada yang lemas kan? Betul. Ini nak main dengan zon gelap ataupun zon sejuk. Baik, cikgu. Okey, Mira. Kalau tadi Mira sebut, air kita ni ada kira-kira 70% daripada bumi kita ni. Adakah kandungan air itu sentiasa tetap ke ataupun bila hujan tu air jadi meningkat 75%. Bila kemarau je jadi kurang 65%. Mira rasa lah macam mana? Saya rasa macam tu cikgu. Kalau hujan terutama sekali hujan lebat, air makin meningkat. Tapi betul ke cikgu apa yang saya fikir tu? Meningkat kat tempat kita. Bila kita bincangkan mengenai bumi, kandungan air di bumi keseluruhannya sebenarnya adalah tetap. Walaupun tempat kita banjir, ada tempat lain kemarau pada masa yang sama kan. Kadang-kadang berlaku macam tu. Jadi sebenarnya kandungan air di bumi adalah tetap. Kenapa tetap? Sebab kita adanya kitar air. Kitar air? Apa kitar tu cikgu? Kitar air. Kitar air ni ialah proses perubahan air ni. Keadaan air yang sentiasa tetap. Katalah kita ada laut sini. Kita ada sungai, ada tasik, ada salji, ada air batu. Jadi air yang disimpan dalam lautan ni, di sungai ke, akan mengalami proses penyejatan. Penyejatan bila tersejat, air ni akan bertukar menjadi awan. Wap air. Lepas tu berkumpul jadi awan lah. Lepas tu pada sampai satu ketika, awan ni akan turun menjadi hujan. Jadi turunlah balik ke sungai, turun ke laut, tasik ataupun meresap ke bawah tanah. Kemudian bila dah meresap, dah hujan tu tersejat semula. Jadi proses ni berterusan. Jadi ini dipanggil kitar air. Maksudnya sebab itulah cikgu kata kalau hujan lebat pun tak adalah air tu melimpah dari kawasan laut tu cikgu. Sebab berlakunya kitar air ni. Cumanya mungkin penyejatan tu berlaku tempat kita, kita jadi kemarau, tapi hujan berlaku di tempat lain. Air tempat kita bawa hujan tempat lain, tapi kandungan air di bumi, adalah sentiasa sama, kira-kira 70%. Mira, kalau kita cerita mengenai air, lautan, sebenarnya memang sangat banyak benda nak diceritakan. Tapi kalau murid-murid berminat nak tahu dengan lebih mendalam mengenai laut, mungkin murid-murid boleh sambung pelajaran dalam bidang sains laut, sains marine. Sains maritim, cikgu kan? Sains marine. Menarik kan, Mira? Okey, Mira. Dah habis kita cerita hidrosfera, zon air. Kita ada lapisan bumi. Ini yang saya tak sabar. Saya suka cikgu yang tajuk ni, lapisan bumi ni. Tu ada di depan Mira. Tu model murid buat tu. Murid cikgu? Ya. Saya tengok ya. Kalau tengok daripada warna-warna tu, rasanya bumi ni ada ke sebiji seketul sama je dari atas sampai ke dalam? Tidak cikgu, pasti berbeza-beza. Berbeza kan? Jadi lapisan-lapisan bumi ni pun boleh kita kelaskan mengikut komposisi dan sifat fiziknya. Kalau dari segi komposisi, lapisan bumi boleh dibahagi kepada tiga. Baik.
kerak, manta dan teras. Kerak ni yang kita ada di atas ni, ni kerak lah. Di atas lah. Okay. Di bahagian atas bumi lah itu kerak. Di tengah tu ialah manta. Okey, di bawah lapisan bumi. Ketebalan lapisan bumi ada berbeza-beza lah. Kalau tempat tu gunung lagi tebal lah kerak bumi. Kerak. Okey, tapi kerak bumi ni kalau dibandingkan dengan lapisan lain, itu ialah lapisan yang paling nipis. Okey, kemudian kita ada mantel, kemudian kita ada teras. Teras ni lagi dalam lah, cikgu. Ya, dalam. Teras terdiri daripada ferum dan nikel. Dari segi komposisinya. Kalau mantel terdiri daripada silika dan magnesium. Kerak bumi terdiri daripada silika dan aluminium. Aluminium. Semua tu mungkin berada dalam keadaan mineral, dalam keadaan biji yang kita panggil boksit, hematit, magnetit, timah, cikgu. Biji timah. Okey. Kalau dari segi sifat fizik, lapisan bumi boleh dibahagi kepada litosfera. Litosfera ni yang keadaan pepejal, yang atas kerak bumi dan bahagian atas mantel. Di bawah tu ialah astenosfera. Dalam keadaan separa lebur. Mesosfera, di bawah astenosfera, mesosfera. Kemudian kita ada teras luar dalam keadaan lemburan dan teras dalam dalam keadaan pepejal. Dan suhunya adalah berbeza-beza ni. Baik, kalau di sini cikgu kita ada teras luar dan juga teras dalam. Bawakan ini. Teras luar, teras dalam, mantel dan kerak bumi. Ada lapisan-lapisan dibezakan mengikut komposisi dan sifat fiziknya. Macam mana Mira? Okey cikgu. Macam-macam dah dapat ni Mira. Mari cikgu kita teruskan. Cuba kita test sikit Mira ni. Boleh. Tadi dah 20 markah ni tadi. Raja menunjukkan lapisan-lapisan dalam bumi. Label dengan nama yang betul. Cuba. Ada dua soalan di sini. Satu ialah label, satu jelas komposisi. Label dulu. Okey, kalau yang di atas tu cikgu, lapisan satu. Lapisan satu di atas sekali pastinya ialah bukan teras, teras di bawah sekali kawan-kawan, jangan tertukar, tetapi kerak. Kerak bumi. Kerak bumi, betul? Satu lagi, betul. Dua. Nombor dua yang di bahagian pertengahan ialah mantel. Betul Tania, tepat sekali. Yang ketiga? Yang ketiga kita ada teras. Teras luar. Ada dua jenis tu. Ada dua, tapi saya rasa nombor tiga ni pastinya teras luar cikgu sebab dia bahagian sebab luar dia duduk luar. Betul? Dan nombor empat kerana dia duduk di bahagian dalam, pastinya jawapannya ialah teras dalam. Teras dalam. Hebatnya anak murid saya ni. Semua soalan boleh jawab ni. Tapi ada satu lagi ni. Jelaskan komposisi. Lapisan satu kerak ni tadi. Komposisi ya cikgu. Dia terdiri campuran apa dengan apa ni? Komposisi, alamak kawan-kawan, komposisi yang mana? Cuba kita ingat semula. Komposisi tu cikgu yang cikgu dah terangkan di awal-awal tadi kan? Di mana kita ada geosfera. Itu komponen. Itu komponen. Ini komposisi ni merujuk kepada bahan kimia apa yang ada di kerak bumi. Di kerak bumi kita ada silika. Silika ni dengan nama silika tapi sebenarnya itu pasir. Tanah, silika dan aluminium. Itu dia komposisi. Okey Mira, boleh lagi ke ni Mira? Boleh cikgu, jom cikgu. Semangat boleh. Mira Seekor ikan menangkap mangsa menggunakan cahaya. Di zon laut mana ikan boleh ditemui? Zon mana Mira? Ada tiga zon tadi. Okey, tiga zon. Bukaan, senja, gelap. Okey, di situ kan cikgu, pada soalan cikgu saya nampak kata kuncinya ialah menggunakan cahaya. Jadi sudah semestinya ikan tersebut berada di zon permukaan. Dia kata soalan ni Mira, cahaya bukan cahaya matahari. Ikan menangkap mangsa menggunakan cahaya dia sendiri ni sebenarnya. Kalau cahaya pada badannya sendiri, sudah semestinya zon gelap cikgu. Zon gelap Mira. Betul Kalau zon permukaan ini cahaya matahari. Kalau cahaya dia saya silap sebut ya Mira. Kalau zon permukaan betul cahaya matahari, kalau zon gelap dia menggunakan cahaya yang dihasilkannya sendiri. Badan dia sendiri bercahaya di dalam gelap. Kenapa? Sebab tidak ada cahaya matahari boleh menembusi di kegelapan ni, di zon ni, zon yang dalam ni melebihi
914 meter. Okey. Tapi tahniah Mira tadi. Masih berjaya mendapat 5 markah. Wah, tak kena potong ya, masih 5 lagi. Okey, yeah. Boleh cikgu, terima kasih. Okey cikgu. Okay, Mira ya, kita dah belajar berapa dah ni? Kita dah belajar hidrosfera, atmosfera, geosfera, lapisan bumi ni sebenarnya kita geosfera dan benda hidup ni biosfera. Biosfera. Tapi biosfera ni sebenarnya walaupun kita rasa macam tidak disentuh dalam geografi, kita dah pun belajar ya dalam bab 2. Wow. Bab 3 bab 2 dulu sel. Itu biosfera lah, belajar mengenai benda hidup. Ya, betul tu cikgu. Dan sudah semestinya bila kita dah belajar banyak perkara ni, kawan-kawan di rumah pun pasti nak berehat seketika. Jadi kita berhenti berehat seketika cikgu. Boleh. Kita kembali selepas ini, jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali kita di Menengah Rendah, di mana hari ini kita belajar tentang mata pelajaran sains, sistem dan juga struktur bumi untuk murid-murid tingkatan 1. Dan kita pun dah berada di segmen yang terakhir cikgu. Di segmen terakhir ini ada lagi satu soalan yang cikgu sediakan untuk saya nak menguji kefahaman saya dan juga murid-murid di rumah. Apa soalan tu cikgu? Nanti dulu Mira. Alah, nanti dulu. Sabar Mira, dah 40 markah dah tadi. Okey. Sebelum tu Mira, kita dah belajar macam-macam benda ni hari ini ni. Bumi di sini dia ada nyatakan sini bumi adalah satu-satunya rumah bagi hidupan. Mira rasalah kenapa bumi adalah satu-satunya rumah bagi hidupan? Apa istimewanya bumi ni? Wah, istimewanya bumi cikgu. Sebenarnya ada banyak keistimewaan bumi, tapi saya cuba jawab cikgu ya. Daripada yang kita dah bincang-bincang tadi. Kalau dah bincang-bincang tadi, kerana yang pertama di bumi kita ada lapisan atmosfera. Dan lapisan atmosfera membekalkan oksigen kepada manusia dan juga kehidupan lain cikgu. Dan juga saya rasa adanya air. Betul, adanya air. Dan apabila kedudukan bumi tidaklah terlalu hampir dengan matahari. Bumi ialah planet yang ketiga dari jarak matahari kan cikgu? Jadi sudah pastinya suhu untuk makhluk mendiami bumi adalah suhu yang baik. Ya, suhu yang sesuai. Walaupun ada tempat yang agak sejuk, ada tempat yang agak panas, tapi secara amnya bumi adalah suhu bumi adalah suhu yang sesuai untuk kehidupan di bumi. Jadi ini adalah antara sifat istimewa yang bumi kita ada, yang mungkin planet lain tidak ada. Planet yang hampir dengan matahari, bayangkan. Ya, panas. Jadi kalau Mira dah boleh sebut tu tadi, kita tengoklah soalan ni. Boleh cikgu? Apakah faktor-faktor yang perlu diambil jika Mira ialah seorang ahli sains yang mengkaji kemungkinan planet lain boleh didiami oleh semua hidupan? Wah, okey. Faktor lain yang Mira faktor tadi yang Mira sebut tadi. Planet lain ya cikgu? Kemungkinan planet lain yang saya boleh kaji cikgu. Cikgu boleh apa bagi apa faktor yang ada di yang perlu ada di planet lain? Kalau Mira nak pergi ke sana. Kalau faktornya saya nak ada kawan cikgu, saya nak ada saya nak ada tumbuh-tumbuhan, saya nak ada haiwan, jadi saya nak ada faktor yang pertama iaitu faktor biosfera. Biosfera ada hidupan kan? Sebab kita nak makan perlu ada hidupan, haiwan-haiwan nak makan ada hidupan. Lagi kita perlukan? Kita perlukan oksigen? Oksigen untuk kita bernafas. Dan kita perlukan air. Jadi kalau Mira saintis, inilah yang akan Mira kaji. Ada tak planet lain tu benda-benda ni semua? Baik, okay, cikgu. Mira. Okey, cikgu, bila saya menjawab soalan-soalan ni kan cikgu, lagi sekali mungkin ada kawan-kawan yang baru saja menonton, di manakah mereka boleh dapat soalan-soalan ni cikgu? Sekiranya murid-murid, guru-guru, ibu bapa hendak mengambil bahan-bahan untuk aktiviti pengukuhan ni, boleh layari portal D5 KPM sumberku. Baik.
Dan mereka pun boleh dapatkan juga seperti mana link yang tertera di kaca TV anda. Anda boleh saja terus pergi search di laman sesawang berikut dan boleh cetak soalan-soalan itu. Ya, betul. Cikgu. Baik, cikgu. Seterusnya, cikgu. Okey, Mira. Jadi, inilah ciri-ciri bumi kita. Kalau kita nak melancong nanti, bagus kalau kita ada tempat yang ada memenuhi ni, yang memudahkan kita. Betul. Okey, Mira. Uniknya lah bumi kita ni kan, cikgu. Yeah. Jadi kita sepatutnya sangat bersyukur kerana kita adalah makhluk yang mendiami bumi yang sangat bertuah ini. Cintailah bumi. Cintailah bumi kita. Janganlah menjadi tangan yang merosakkan bumi kita sendiri. Dan juga hargailah segala ciptaan Tuhan ini. Betul. Terima kasih banyak-banyak cikgu Azina atas perkongsian ilmu pada hari ini. Terima kasih kepada Mira. Sama-sama. Dan terima kasih juga kepada semua murid-murid yang menonton sehingga ke penghujungnya. Kita jumpa lagi di lain waktu pula. Bye. Assalamualaikum. Bye.